Susah ini bro. Putus bro, sayang sekali bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bro. Udah sampai lokasi bro. Tajur lele bro. Lele bintik kuning bro. Laos dan lanjut lagi. Jalan bro. Nih. Geng air lumo nih bro. Posisi ini bro. Kayaknya spot lele nih. Nih. Berburu lele Wakanda bro. Semak belukar bro. Oi Pak Tarandi, piye kabare? Alhamdulillah bro, kita malam ini berburu lele bro. Nggak ketingok muka ya bro. Gelap bro. Kuy lah. Biasanya lele besar nih sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Set. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. Lihat tajur bro. Ada bro, ada bro. Belut nih. Besar nih. Besar bro. Santai. Rusak aku dalam ya. Oke. Hawa dah. Bonseng deh tuh. Hah? Jauh nih tak. Dalam wah. Tuh. Mudahan lele besar nih bro. Ada yang tak? Ada. Semua ya, tahu. Penjopeng. Mau sentuh. Ayo. Oh, jangan. Wah, lumayan tak naik. Baik, Kuat nih. Bahaya nih. Lubai kelak. Ayang lubai. Narik kita. Narik. Nah, tahan. Nih,
Hantar. Bunyi yang tadi itu, pasiku kan? Ada yang hendak lagi. Ada yang nói. Quái như vậy. Buka ketahan. Buka lepas. Nih. Quái. Ya nih, kali bro. Awah belum. Nih, suka nih, tulang mulai. Aduh. Nuang cái lầm rồi. Dalam nih. Cái lá cái nào. Agak jauh loh. Nah, agak jauh lah. Susah ini bro. Wah. Putus bro, sayang sekali bro. Belut besar ini. Aku yakin ini belut besar. Hampir tanganku cedera tadi bro. Angkat lah. Long. Besar nih bro. Angkut yang. Đây cần. Đây bro. Bobonnya bro. Akhirnya aku trap lu bro. Dekat. Besar bro. Enggak sia-sia bapak depan rumah itu. Masya Allah. Cuma dekat. Ngapain lah? Nih. Cuma di nah kayak foto. Nggak dapat. Hampir nggak dapat bro. Cuma di jenggotnya. Ini bro, nasi manjo. Di janggutnya dapat rezeki. Salah enggak? Pasti enggak ya. Ini dapat. Lele bro, lele. Besar sekali. Dekat nih. Lumayan lah. Bisa ya nih. Besar nih nih. Sebetis nih bro. Lele fantastis. Berharap dapat yang besar. Akan juga. Ini giliran Pak Terandi nih mengadu nasib nih. Manjur. Satu. Di best. Gimana? Lihat. Dapat bro. Dapat tuh. Di best bro. Besar. Lumayan bro. Baru sekali lewat bro. Dapat Sekali lewat. berapa ekor lele? Sekitar 4 atau 5 lele. 1 kilo ini bro, 1 kilo. Ada bro. Ada nih bro. Nah.
Hah? Angkut. Us. Kalau santai. Santai, weh. Kalau santai. Reza santai. Jangan kehindak no. Di dalam bos. Wah. Us, bobon. Lagi besar nih bro. Babon bro. Babon lagi bro, babon yang kedua bro. Mantap. Lanjut. Inilah bro hasil perburuan malam ini. Ini yang besar tadi. Ada beberapa ekor ikan lele dan sebagian ikan ini. Ada ikan baung. Ketipes nih bro. Kecil. Cukuplah untuk dilempah malam ini bro. Lempah kuning bro, ini bumbu bawa dari rumah. Air udah panas, kita masukin bumbu. Oh Allah Akbar, panas bro. Gila. Menip nih. Lempah kuning. Ini lempah khas Bangka bro, lempah kuning. Wis bro. Anjay. Makan bro. Kuning.